Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk berita-berita yang hangat hanya di Connect TV News. Sekian dan terima kasih. Tokmat Hasan tidak pertahankan jawatan. Pemilihan UMNO kali ini sangat menarik perhatian seluruh penganalisa, pemerhati serta pengikut politik tanah air. Antara yang turut diperhatikan ialah Tokmat Hasan atau nama sebenar Dato Sri Utama Muhammad Haji Hasan. Selaku penyandang jawatan timbalan Presiden UMNO, teka-teki mengenai hasrat beliau dalam pemilihan kali ini agak sukar diramal. Ada desas-desus menyatakan beliau akan bergandingan dengan Hishamuddin Hussein Kahri Jamaluddin untuk bertanding jawatan Presiden UMNO. Bagaimanapun, menurut sumber sahih, Tokmat menafikan beliau bersama Hishamuddin atau Kahri untuk merebut jawatan presiden. Belum ada kata putus sama ada mempertahankan jawatan atau tidak. Sehingga hari ini, Tokmat masih belum memutuskan sama ada mempertahankan jawatan timbalan presiden atau mencari tapak baru di dalam parti. Menteri Pertahanan itu masih mengambil sikap tunggu dan lihat untuk menilai sejauh mana buah kilas yang mereka coba kaitkan beliau dengan mana-mana kem. Adakah beliau akan bergandingan dengan Zahid sebagai calon 1-2 kali ini atau bergerak solo tanpa berada di mana-mana kem? Pastinya akan menarik perhatian sekiranya beliau ditentang nama besar dalam UMNO bagi menguji kemampuan beliau. Melihat prestasi Tokmat sepanjang bergelar timbalan presiden, beliau merupakan penyejuk dalam UMNO apabila sembarang kontroversi timbul. Dengan menggunakan logat Negeri Sembilan dan bersahaja, Tokmat